Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri mahukan lebih banyak hubungan perindustrian diwujudkan dalam usaha menggalakkan pembangunan aktiviti dan industri hiliran di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, ia akan membawa nilai rantaian yang lebih lengkap bagi industri yang telah dibangunkan di negeri ini. Katanya, Sarawak memiliki kekayaan sumber alam semula jadi, merangkumi kawasan yang luas namun mempunyai jumlah penduduk yang kecil iaitu 2.8 juta penduduk. Justeru perindustrian merupakan kaedah yang mampu memacu kemajuan Sarawak dan berharap negeri ini terus menjadi destinasi pelaburan pilihan di rantau ini. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan turut menambah pembangunan koridor tenaga diperbaharui Sarawak SKOR ternyata berjaya menarik sebanyak 22 projek dengan nilai pelaburan RM33 bilion dalam industri. Ia tidak termasuk cadangan pembinaan kilang keluli dan metanol yang mempunyai nilai masing-masing berjumlah RM12.87 bilion dan RM8.85 bilion. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapannya yang dibacakan oleh Menteri Muda E-Dagang Datuk Muhammad Narodin Majais pada Majlis Perasmian Ford Asia Pacific Ferroalloys and Steel International Conference di Miri. Persidangan itu disertai seramai 160 peserta termasuk dari Jepun, Korea Selatan, China, Afrika Selatan, Singapura, India dan Malaysia. Netizen diminta supaya tidak merendah-rendahkan maruah rombongan masyarakat pedalaman Sarawak yang berangkat ke Kuala Lumpur untuk bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hanya kerana menaiki kapal terbang tentera. Ahli Parlimen Hulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbung berkata, rancangan menggunakan pesawat tentera udara Diraja Malaysia TUDM itu dicadangkan sendiri oleh rombongan yang terdiri daripada kira-kira 160 orang itu. Katanya ia bagi memberi peluang kepada ahli rombongan merasai sendiri pengalaman menaiki aset ketenteraan negara. Datuk Wilson yang dihubungi pemberita RTM turut kecewa dengan sikap pihak tidak bertanggungjawab yang memutar belit isu tersebut. Gambar tular di media sosial mendakwa ketua-ketua kaum Sarawak yang menaiki pesawat tentera berbanding pesawat komersial telah menjatuhkan maruah mereka. Penduduk yang mendiami kawasan berisiko banjir di negeri ini dinasihat supaya mematuhi arahan berpindah ke pusat pembinaan banjir yang berdekatan sekiranya diminta berbuat demikian. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sarawak Kolonel Mohtar Samad, ia penting sebagai langkah awal untuk memastikan keselamatan penduduk. Menurut tempat yang memang kita dah bagi tahu, tempat-tempat ini dah rendah, tempat yang mudah dilanda banjir jika hujan lebat. Sepatutnya mereka telah mengikut nasihat semua agensi yang ada untuk mengambil tindakan-tindakan awal supaya melihat keadaan itu boleh berpindah, boleh memastikan mengikut jawatankuasa yang ditubuhkan di dekat kampung. Jelasnya tindakan awal penting sebelum ketibaan agensi-agensi penyelamat berikutan terdapat kawasan yang sukar dilalui disebabkan faktor geografi. Ujarnya penduduk juga perlu memainkan peranan terutama dalam mempercayai maklumat daripada agensi-agensi penyelamat yang mengendalikan bencana yang disalur terus menerusi jawatan kuasa khas yang ditubuhkan di setiap kampung mahupun kawasan berkenaan. Kolonel Mohtar memberitahu demikian dalam temu bual eksklusif bersama pemberita RTM di Pusat Pertahanan Awam Negeri di Kuching. Dalam pada itu, beliau turut menasihati agar ibu bapa sentiasa mengawasi anak-anak mereka terutama dalam keadaan cuaca yang tidak menentu. Tambahnya, sebarang maklumat berkaitan bencana banjir boleh disalur terus ke talian 082-443-991 atau 082-447-960. Bidang pendidikan akan terus diperkasa dan dimartabatkan sebagai salah satu bidang terpenting dalam agenda pembangunan khususnya di kawasan Pantai Damai. Menteri Muda Utiliti yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai Dr. Abdul Rahman Junaidi memberitahu kerajaan komited untuk membangunkan infrastruktur pendidikan ke arah menyediakan prasarana yang sistematik dan moden bagi kemudahan serta manfaat pelajar di sekolah-sekolah kawasan DUN berkenaan. Jelas beliau ia disokong dengan penubuhan dua badan penting iaitu Biro Pendidikan dan Badan Muafakat yang antara lain merangka dan membantu program-program sekolah dan juga penglibatan pihak pengurusan
pengurusan sekolah termasuk pengetua dan guru besar dalam proses meningkatkan bidang pendidikan. Beliau berkata demikian pada program perkongsian bijak Sekolah Kebangsaan Desa Jaya Pahang dan Sekolah Kebangsaan Gresik Kuching yang berlangsung di SK Gresik di Kuching. Program tersebut merupakan program yang membuka minda pelajar dan guru-guru dalam mencetus idea serta pengalaman baru selain mengerat ukhuwah dan mewujudkan persefahaman serta meningkatkan perpaduan nasional menerusi kaedah lawatan. Seramai 30 orang termasuk pelajar, guru dan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SK Desa Jaya Pahang terlibat dalam program 3 hari tersebut. Pada majlis itu, Dr. Abdul Rahman Judaini juga menyaksikan perjanjian persefahaman MOU Pusat Sumber di antara kedua-dua sekolah terbabit. Pasukan Polis Marin Wilayah 5 Zon Sibu berjaya merampas 85 batang balak pelbagai saiz dan jenis yang dianggarkan bernilai RM20,000 dalam pemeriksaan di Jalan Salim Ulu Lanang di Sibu pada Rabu. Menurut Ketua Polis Daerah Sibu, Assistant Commissioner Zelani Amit, dalam pemeriksaan yang dijalankan pada pukul 11.15 malam itu, pihak polis turut menyita dua buah lori yang bernilai RM220,000. Katanya pemeriksaan ke atas kedua pemandu lori tersebut mendapati mereka gagal menunjukkan sebarang dokumen berkaitan muatan balak yang dibawa mereka. Pemeriksaan lanjut turut mendapati balak yang dirampas tidak mempunyai tanda tukul untuk royalti dan tukul hak milik daripada Jabatan Perhutanan Sarawak. Jelasnya balak tersebut disyaki diperolehi secara haram yang merupakan kesalahan di bawah Seksyen 90 Ordinan Perhutanan 2015 iaitu memiliki hasil hutan tanpa cukai. Dua orang pemandu lori lelaki berusia 33 dan 37 tahun juga ditahan bagi membantu siasatan lanjut. Kerajaan Sarawak tidak akan menghalang Pesta Oktober atau lebih dikenali sebagai Oktoberfest dianjurkan di negeri ini. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini kerana secara umumnya di Sarawak, pesta yang berasal dari Jerman itu dipromosi sebagai perayaan budaya negara berkenaan. It's always been promoted as Oktoberfest. They don't promote it as Pesta Arak. That's why when you... When some extremists or some people claim that this is Pesta Arak, I don't really agree. Well, if it is Oktoberfest, I don't see any problem with it. It is a celebration of culture. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Kuching ketika diminta mengulas mengenai penganjuran Oktoberfest yang menjadi isu di sesetengah negeri di Semenanjung. Dato' Abdul Karim menambah Oktoberfest tidak banyak beza dengan perayaan Hari Gawai yang disambut meriah dengan pesta makanan dan minuman oleh masyarakat Dayak. Sehubungan itu, tegasnya penganjuran Oktoberfest tidak menjadi masalah di Sarawak kerana masih menghormati sensitiviti masyarakat pelbagai kaum di negeri ini. Sarawak Regatta 2017 akan diadakan di Tebingan Kuching pada 10 hingga 19 November ini. Menurut Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, seperti tahun sebelumnya, regatta kali ini juga akan menampilkan perlumbaan perahu naga antarabangsa pada hujung minggu pertama bermula 10 hingga 12 November. Dalam sidang media di Kuching, beliau berkata, Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping dijangka menyempurnakan upacara menitik mata atau eye dotting ceremony sekaligus melancarkan perlumbaan berkenaan. Sebanyak 10 buah negara luar akan menyertai perlumbaan perahu naga itu, termasuk dua negara peserta baru iaitu India dan Bangladesh. Sementara itu, acara utama iaitu perlumbaan perahu Regatta Sarawak pula akan diadakan pada minggu kedua iaitu pada 17 hingga 19 November. Sebanyak 17 kategori lumba perahu bakal dipertandingkan selain turut melibatkan acara perahu tambang berdayung, perahu tambang berinjin dan perahu balok. Acara kemuncak perlumbaan untuk merebut Piala Raja Sungai pula dijadualkan pada 18 November yang akan dihadiri Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud. Dengan sejarah dan budaya yang sangat signifikan, Regatta Sarawak yang bermula sejak pemerintahan zaman Raja Charles Brooke sejak 145 tahun lalu bakal menarik lebih 200,000 pengunjung kali ini. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini.
Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 2.30 minit petang, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim menghadiri program Meja Bulat bersama Badan Bukan Kerajaan NGO di Kampung Kaluk Sri Aman sebelum menghadiri program iCare pada pukul 4.30 minit petang. Manakala pada pukul 3 petang, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri, Sharifah Sida Said Aman Ghazali, menyempurnakan pertandingan akhir bahas Piala Ketua Menteri Sarawak 2017 di Auditorium P. Ramli Radio Television Malaysia RTM Kuching. Akhir sekali pada pukul 3 petang juga, Menteri Muda Keusahawanan dan Pembangunan Perusahaan Kecil dan Sederhana Datuk Mohd Nurin Majais menyempurnakan majlis perasmian dan penutupan bengkel perniagaan secara dalam talian di Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, dan untuk berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul.